Reman 24 individu termasuk pemimpin kanan GISBH disambung 4 hari. Universiti Awam diarah terima pelajar B40 tanpa perlu bayar yuran pendaftaran. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita perdana bersama saya, Sahih Samsudin. Mahkamah Magistrate Shah Alam membenarkan tahanan reman melibatkan 24 individu termasuk pemimpin kanan GISBH disambung selama 4 hari. Perintah dikeluarkan selepas tempoh tahanan reman 7 hari terhadap mereka tamat hari ini. Perintah reman itu dikeluarkan Magistrate Muhammad Reza Azhar Razali dan Magistrate Muhammad Syafiq Sulaiman turut melibatkan pengerusi GISBH Datuk Nasiruddin Muhammad Ali dan isteri. Baki 22 suspek lain yang turut dikenakan perintah reman merupakan antara barisan kepimpinan pengurusan syarikat. Reman dikeluarkan selepas permohonan berkenaan dibuat pihak polis. Di Kota Baru, 4 individu dikaitkan dengan GISBH direman 3 hari bermula hari ini. Permohonan reman terhadap kesemua individu berusia lingkungan 15 hingga 45 tahun itu dibuat di hadapan Magistrate Ahmad Syafiq Aizat Nazri di Kompleks Mahkamah Kota Baru. Siasatan jalankan mengikut Seksyen 8-2 Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984. Sebarang kandungan berkaitan GISBH termasuk lagu yang tular akan diturunkan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC sekiranya mendapat arahan polis. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, beliau juga telah meminta MCMC meneliti dan memantau kandungan berkaitan organisasi itu di media sosial. Waktu ini pihak MCMC tidak memaklumkan kepada saya apa-apa tindakan yang diambil terhadap kandungan yang tidak secara langsung berkait dengan isu GISBH. Dari segi aspek siasatan, MCMC akan mengambil tindakan untuk menurunkan kandungan ataupun mengarahkan apa-apa tindakan kepada platform media sosial sekiranya menerima arahan daripada pihak PDRM. Mesyuarat Jemaah Menteri turut dimaklumkan GISBH telah beberapa kali berubah entiti bagi tujuan penyamaran dan melindungi aktiviti mereka. Kesediaan Persatuan Peguam Syarie Malaysia PGSM menawarkan bantuan dari segi syariah kepada isteri dan anak-anak yang diselamatkan daripada GISBH disambut baik. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dr. Zulkifli Hassan berkata, ia tindakan tepat untuk memastikan masa depan mangsa terbela. Jelas beliau, usaha pemulihan terhadap semua mangsa yang diselamatkan akan dilakukan secara menyeluruh. Ini termasuk aspek akidah, pendidikan, ekonomi dan kebajikan. Okay, alhamdulillah, kita ingin menyatakan terima kasih dan penghargaan kepada PGSM, malahan kepada mana-mana pihak yang ingin bekerjasama menangani isu-isu berkait haiwal agama. Alhamdulillah, kita merasakan bahawa dalam konteks pada hari ini kita memikirkan tentang apakah yang boleh kita lakukan untuk menjaga kebajikan dan juga masa depan anak-anak dan juga masa depan mereka yang terlibat. Beliau berkata demikian selepas merasmikan persidangan antarabangsa kelestarian insan Kali Kelapan di Seremban. Sementara itu, Kementerian Kesihatan KKM mengenal pasti terdapat kanak-kanak yang diselamatkan daripada rumah amal GISBH berdepan isu kesihatan mental. Ia dipercayai akibat trauma yang dihadapi. Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Isman Awang Sauni berkata pihaknya menyediakan bantuan rawatan yang diperlukan termasuk sistem sokongan kesihatan mental. Masalah-masalah mental health issues di kalangan kanak-kanak yang kita selamatkan. Kita akan bagi maklumat tersebut secara detail kerana kita sekarang masih lagi di dalam operasi menyelamat kanak-kanak tersebut di seluruh negara. Semua universiti awam diarah menerima kemasukan pelajar daripada golongan B40 terlebih dahulu tanpa perlu membayar yuran pendaftaran.
Menurut Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Mustafa Sakmud, ia bagi memastikan tiada pelajar tercicir akses pendidikan hanya kerana masalah yuran. Jadi mana-mana pihak, terutama pelajar, ibu bapa, jangan risau. Mereka mendaftar, saya tahu ada yang mendaftar hujung minggu ini dan mungkin ada sudah yang mendaftar. Tapi jika ada masalah untuk membayar yuran pendaftaran, datang saja ke universiti yang pilihan masing-masing. Beliau turut menyarankan pelajar membuat pinjaman PTPTN dan MARA bagi yang mempunyai masalah kewangan untuk menyambung pengajian. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadila Yusof tiba di Vientiane, Laos bagi menyertai mesyuarat Menteri Tenaga ASEAN AMEM ke-42. Pesawat membawa beliau mendarat di lapangan terbang antarabangsa Wate pada pukul 4.15 petang waktu tempatan. Ketibaan Datuk Seri Fadila yang juga Menteri Pilihan Tenaga dan Transformasi Air disambut Duta Malaysia ke Laos, Edi Irwan Mahmud. Serta Naib Menteri Tenaga dan Galian Laos, Chan Saveng Bung Nong. Esok, beliau akan mengetengahkan pelbagai komitmen Kuala Lumpur di pentas AMEM. Datuk Seri Fadila juga dijadual menyertai mesyuarat dua hala dengan Laos, Filipina dan Thailand. Diikuti jamuan makan malam sama diaspora Malaysia. Inisiatif Grid Tenaga ASEAN APG antara agenda utama bakal diketengahkan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadila Yusof yang juga Menteri Pilihan Tenaga dan Transformasi Air pada AMEM ke-42 bermula esok. Laporannya bersama Jalaluddin Baharin di Vientiane. Penyertaan Malaysia dalam AMEM dan mesyuarat berkaitan pada esok dan Jumaat membuktikan komitmen dan sokongan negara dalam menjayakan agenda ASEAN, termasuk sebagai persediaan ke arah menjadi pengerusi blok serantau itu tahun depan. Komitmen Kuala Lumpur terhadap pelaksanaan inisiatif APG akan turut ditekankan Datuk Seri Fadilah dalam Forum Perniagaan Tenaga ASEAN ke-24 dan mesyuarat peringkat menteri antara Laos, Thailand, Malaysia dan Singapura, LTMS. Juga dalam pertemuan dua hala dan pelbagai hala dengan menteri-menteri tenaga ASEAN dan rakan dialog serta ketua-ketua organisasi tenaga antarabangsa termasuk agensi tenaga antarabangsa IEA. Timbalan Pengarah Institut Penyelidikan Tenaga Suria UKM, Profesor Madya Dr. Nur Asikin Ahmaluddin berkata, kejayaan memacu APG pastinya akan mencipta limpahan manfaat kepada rantau ASEAN. Sebagai contoh, Malaysia boleh mengimport tenaga hidro dari Laos, tenaga solar dari Thailand atau tenaga angin dari Vietnam, meningkatkan campuran tenaganya dengan cara meningkatkan campuran tenaganya. Dan grid yang saling berkait ini membolehkan Malaysia mengimbangi permintaan tenaganya dengan bekalan boleh baru, mengurangkan kepergantungan kepada bahan api fosil dan mengurangkan pelepasan karbon. Ia juga menyokong pembangunan tenaga boleh baru domestik dengan mewujudkan pasaran serantau untuk tenaga hijau. Selaku Timbalan Pengerusi AMEM ke-42, fokus Datuk Seri Fadilah turut tertumpu pada agenda pembangunan tenaga yang inklusif dan saksama, serta aspirasi Malaysia ke arah pembebasan gas rumah kaca sifar bersih, khususnya Plan Hala 7 Peralihan Tenaga, Plan Hala 7 Ekonomi Hidrogen dan Plan Induk Perindustrian Baharu. Selain menyertai mesyuarat Menteri Tenaga ASEAN, beliau juga dijadual menyaksikan pertukaran perjanjian bekalan tenaga antara Tenaga Nasional Berhad TNB dengan Syarikat Pengurus dan Pengendali Aset Global Keppel Limited. Jalaluddin Baharin, Vientiane, Laos, RTM. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengucapkan tahniah atas kejayaan penganjuran MAHA 2024 yang berlangsung baru-baru ini. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil maklumkan, perkara itu dizahirkan Perdana Menteri dan ia merupakan pencapaian yang disifatkan sangat baik. Kejayaan pelaksanaan program MAHA 2024 yang telah menarik lebih 5.5 juta pengunjung dengan jualan melebihi 48.5 juta ringgit serta nilai MOU dan MOA lebih daripada 7.2 bilion ringgit. Ini pencapaian yang sangat-sangat baik
Malah ada permintaan dari Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi agar beberapa rumah-rumah negeri yang telah dibina sekitar pekarangan kawasan Mahar itu dipertimbang untuk dikekalkan, memandangkan Malaysia akan menjadi tuan rumah ASEAN tahun depan dan mungkin boleh menjadi tapak lawatan bagi delegasi-delegasi ASEAN untuk mereka melihat. Tapi ini adalah cadangan yang telah dibangkitkan. Untuk maklumat lanjut boleh rujuk kepada pihak KPKM. Tapi Perdana Menteri sangat teruja dengan penganjuran dan juga kehadiran bagi program Mahar tahun ini. Beliau berkata demikian pada sidang media mingguan di Putrajaya. Berhubung penamatan khidmat Ketua Pengarah Jabatan Komunikasi Komuniti JCOM Muhammad Khairuddin Osman semalam, Fahmi berkata ia dilakukan mengikut prosedur yang teratur. Saya sahkan beliau telah ditamatkan perkhidmatan semalam dan dalam isu jawatan kontrak, mana-mana pelantikan dan juga penamatan ada prosesnya dan pelantikan dan juga penempatan adalah perkara yang biasa dan ia berpadukan proses yang saya sebutkan tadi. Jadi dia adalah teratur. Perkembangan banjir, angka penduduk terjejas banjir di Kedah yang ditempatkan di PPS berkurangan. Setakat 7.30 malam, 2,396 individu daripada 745 keluarga masih berlindung di 19 PPS di 4 daerah. Menurut laporan info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, daerah Pendang menempatkan jumlah penduduk terjejas tertinggi iaitu 1,211 orang daripada 365 keluarga. Manakala di Kota Star, seramai 1,091 penduduk terjejas daripada 346 keluarga masih berlindung di 7 PPS. Antara 10 negara dengan kadar transplantasi terendah di dunia pada tahun 2021. Kini, anda boleh mendaftarkan diri sebagai penderma organ melalui MySejahtera. Jom daftar dan kemas kini sebagai pengikrar derma organ. Satu ikrar, sejuta harapan. Untuk maklumat lanjut, layari www.dermaorgan.gov.my. Palsu merupakan berita yang tidak dapat ditentukan kesahihannya dan boleh menimbulkan ancaman daripada pelbagai aspek, antaranya aspek sosial, politik, ekonomi dan perhubungan kaum. Tindakan tegas boleh dikenakan kepada mereka yang terlibat dalam mencipta kandungan serta menyebar berita palsu dan boleh didakwa di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588 yang boleh membawa hukuman denda hingga RM50,000 atau penjara 1 tahun atau kedua-duanya sekali. Selain itu, pesalah juga boleh disiasat dan dipertuduh di bawah undang-undang lain yang berkuat kuasa seperti Kanun Keseksaan dan Akta Hasutan 1948, Akta 15. Bersama-sama hentikan sebaran berita palsu dan laporkan kepada pihak berkuasa sekiranya berdepan dengan situasi ini. Tak pasti, jangan kongsi. Akta Perkhidmatan Parlimen PSA akan dibentangkan pada sidang Parlimen bermula 14 Oktober ini. Menurut Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Dr. Johari Abdul, akta bagi memberi kuasa otonomi kepada pentadbiran dan kewangan Parlimen perlu kelulusan kedua-dua Dewan Parlimen dan diwartakan sebelum dilaksanakan.
Kita difahamkan yang Kabinet telah pun meluluskan peradasarnya bahawa PSA, Parlimen Services Act ini akan dihidupkan balik ataupun diwujudkan semula selepas di-repeal. Actually bukan ini, repeal dulu 1992. So, Alhamdulillah, insyaAllah saya rasa dalam sitting ni mungkin Wabi Azhar yang bertanggungjawab akan bentangkan dan saya menyerulah semua ahli parlimen menyokong rang undang-undang ini. Rang undang-undang ini penting untuk ditunjukkan kepada dunia bahawa pengasingan kuasa benar-benar diamalkan. Beliau berkata kepada media pada penutup program Libat Urus Mesyuarat ketiga Sidang Dewan Rakyat bersama pengamal media di parlimen. Sementara itu, Tan Sri Johari mengesahkan tiada usul undi tidak percaya kepada Perdana Menteri dikemukakan setakat ini. Saya dengar khabar-khabar angin, tak ada. Tak ada. So far, there's a lot of talk. Tapi tak ada apa-apa. Saya tak terima apa pun. Dalam bentuk hitam putih atau pengkol, nothing. So, seperti biasa, mana-mana usul ke kena ada hitam putih. Dia tak boleh hantar email lah kat saya. Seperti biasa, setiap Rabu, saksikan harga petrol dan diesel mingguan berkuat kuasa tengah malam ini hingga 2 Oktober. Tren pengukuhan ringgit ketika ini menjadi peluang terbaik rakyat mempelbagai dan meningkatkan pelaburan masing-masing. Fellow Penyelidik Kanan INSEF University Dr. Muhammad Zaidi Muhammad Sabri berkata ini termasuk pelaburan dalam saham berpotensi tinggi di luar negara. Kalau kita punya ringgit sedang mengukuh, kalau kita ada pelaburan di luar negara contohnya, so kita boleh naikkanlah. Sebab apa yang kita beli itu makin murah. So contohnya, kalau sebab sekarang ada apps yang link dengan pasaran saham di US kan. So kita punya ringgit sedang mengukuh, so kita boleh ambil peluang untuk tambah pelaburan tu. Tambahnya, peningkatan ringgit juga akan mengurangkan kos pengimportan sekaligus mendorong potensi harga barangan lebih murah. Namun rakyat digalakkan berbelanja dan melancong dalam negara sebagai usaha merancakkan ekonomi domestik dan mengukuhkan lagi mata wang negara. Menjelang hari pengundian PRK Mahkota Sabtu ini, Pengerusi Jawatankuasa BN Negeri, Dato' On Hafiz Ghazi, menyeru semua pengundi yang bekerja di Singapura pulang untuk menunaikan tanggungjawab mereka. Beliau yang juga Menteri Besar Johor berharap sokongan mereka dapat memberi mesej kepentingan kestabilan politik dalam membangunkan serta memajukan Johor. Saya juga telah berhubung dengan pihak immigration dan juga custom untuk membantu agar perjalanan saudara-saudari pada hari Jumaat dan juga hari Sabtu dilancarkan lagi dari segi operasinya supaya tidak ada congestion yang berlebihan pada hari-hari tersebut. Saya merayu kepada saudara-saudari sekalian untuk pulang mengundi pada hari Sabtu ini agar kita menyuburkan lagi sistem demokrasi. 61,397 pengundi biasa bakal menunaikan tanggungjawab Sabtu ini. Proses pengundian awal semalam menyaksikan 95.45% daripada 4,911 pengundi berdaftar melibatkan tentera dan pasangan serta anggota polis selesai tunai tanggungjawab. RM500,000 diperuntuk bagi kerja pembesaran lorong jalan persekutuan FT50 Batu Pahat Mersing bagi mengatasi kesesakan teruk terutama pada waktu puncak. Projek melibatkan pembesaran persimpangan Jalan Ismail menuju Jalan Mengkibol dan Jalan Hospital ke Jalan Stesen itu dijangka siap akhir November ini.
Menurut Timbalan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Ahmad Maslan, projek sebagai tanda keprihatinan kerajaan dalam menyediakan infrastruktur terbaik kepada rakyat. Di kawasan ini pada ketika puncak, pada ketika hujung minggu, pada ketika cuti, dia menjadi sesak, jam yang teruk. Ya. Oleh itu, kerajaan telah bersetuju kepada dua-dua permohonan YB. Kelulusan telah diberi sebelum penamaan calon lagi untuk pembesaran kiri dan kanan lorong. Sebenarnya kita nak mulakan lebih awal, tapi nasihat daripada JD dan kita tidak mahu mengganggu urusan pilihan raya kecil, maka kita bersetuju supaya ia dilakukan sebaik sahaja lepas PRK. Beliau berkata demikian selepas membuat tinjauan ke persimpangan jalan tersebut di Keluang.